Ada. Yuk, yuk. Oh. Ada. Ada kau, ada kau. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah ramah. Kena dah. Kena dah kawan, kena dah. Kenapa tak tahu. Kuat agak tu. Kuat kawan. Isi apa ni? Puas hati kawan. Puas hati apa? Puas hati. Puas hati. Bosong apa? Puas hati kena macam ni. Patut dia berat semacam. Aduh. Dapat juga. Nampak menalak ya. Alhamdulillah rezeki. Rezeki yang pertama lampam. So rilis dalam karung.
Umpan tak usik banyak. Tuh. Umpan tak usik banyak. Pasang sikit lagi. Spot ni masih pegang ranking. Ranking nombor 1. Spot ni. Kita cuba lagi. Ni ada pancang kawan. Pancang siapa tak tahu. Baru lagi. Oh. Elok lagi. Baru lagi. Ni pancang sah aku pakai ni. Oh. Ada orang mancing sini ni. Dia tertinggal ni. Dia pakai umpan apa kau? Tak ada bekas dia. Tu ni. Elok lagi. Tapi aku tak nak ambil biar sini. Nanti dia datang nanti. Kalau dia tengok video aku ni. Dia ambil lah. Pancang dia tinggal ni. Aku tak tahu siapa punya. Kalau aku jenis ni aku ambil dah ni. Tapi aku tak nak aku ambil. Nampak lah situ. Nanti tuan dia mari ambil lah. Kita tunggu lagi. Yang sana aku pasang umpan sawit. Ni air keruh ni aku bantai pakai juga. Mana tahu aku ada kan. Yang ni ada makan ni. Tengok. Makan lagi tak? Oh. Oh dah. Aduh. Tengok meliuk yuk. Oh. Ada. Ada kawan ada. Oh. Wah, sangkut. Sangkut ke dah? Lepas sikit. Dia dah keluar daripada kayu. Ada kayu situ. Oh, lepas. Ubrak ni. Tahu ada udak lagi kan. Sangkut lah tadi. Lawan pun berat saja.
Ada kan. Ada. Oh. Ada punya. Berat semacam air laju sikit. Besar sikit air. Alhamdulillah. Sorok ni. Solid kena. Oh. Elok kena. Mata kain baik ya. Mata kain ni jenuh aku mencari yang sepadan, yang boleh, yang aku minat pakai. Aku cari. Dah sekali dapat juga. Yang macam mula-mula aku pakai dulu dah tak ada dah. Alhamdulillah rezeki. Yang tu umpan sawit tu aku baling tapi aku tak buat rakaman lah pasal aku baling ni. Sebabnya aku malas nak buat rakaman. Umpan sawit tak tahu air keruh dia makan ke tak. Yang ni besar yang mula. Alhamdulillah. Aku pakai pancang orang tu. Orang mana punya pancang tahu. Boleh tinggi pancang. Mau beli tu nampak je. Alhamdulillah rezeki. Yang kedua. Pasang sikit lagi. Nak tukar baru ni. Sebab dah lama. Terabu-terabu dah. Umpan sawit tu biar je. Mana tahu kot ada tenggalan ke. Tadi aku mari tadi ada pakcik tu kata kemarin hari Sabtu ada orang dapat tenggalan 4 kilo. Tak tahulah betul ke tak. Kat bawah kata. Memang hari tu air cantik pun. Air macam ni. Hari ni air keruh sikit. Pokok yang aku selalu duduk tu kan ada tumbang tu. Sana tu. Hidup sedap kot di bawah tu. Redup sikit. Ni dah hakis dah ni. Oi. Dah hakis sampai sana. Tu. Elok lah hari tu pokok tu. Tumbang pula dah. Aduh. Tu ada makan tu. Bawa balik yang terus makan. Tu. Oh balik terus makan tu. Sini kalau air besar kan. Kalau dia penuh apa. Tebing tu kan. Lagi banyak ikan besar. Ada aku rasa ikan patin pun ada. Dia nak mudik naik kan. Spot ni boleh jadikan ranking nombor 1 lah bagi aku. Aku datang ke sentiasa Alhamdulillah. Memang ada lah. Kita tunggu ni. Kita tunggu makan-makan biar dulu. Aku ubah kedudukan duduk kat sini pula tengok. Bau baling Tadi aku duduk bawah tu. Umpan sawit ada lagi kat bawah. Yang aku ubah kat dekat apa pokok yang tumbang yang selalu aku duduk. Aku ubah kat sini tengok. Ada makan tu. Sebab kat sana dah tak nak makan dah. Makan apa sikit-sikit. Kita tengok kat sini pula. Dekat lubuk situ. Ada lagi baru kita tarik. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour.
take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Cukup lah. Lauk orang bujang. Nasi baru masuk. Ni dah makan cara orang.
orang yang sederhana macam ni lah. Kai pagi makan pagi, dah. Kai petang makan petang. Orang hidup susah macam ni lah. Makanlah kadar je, boleh lah. Ni hidup ni tak boleh hidup senang sangat. Ambil minyak sikit. Ni cara orang kai pagi makan pagi ni. Kai pagi makan pagi, kai petang makan petang. Mana kicap? Sini. Buat kicap sikit. Ni lah cara orang petani makan. Makan ala kadar lah. Awal jangan duk beradau sangat lah. Jom kita makan. Makan cara orang kapau. Gini lah. Nak kata sedap tak lah, sedap mana boleh lah. Taklah beradau sangat. Makan hujan-hujan ni gak sedap. Makan panas-panas ikan lapar. Ikan lapar berbawah, bercabai. Makan waktu hujan-hujan pula sedap. Bismillah. Nasi buah minyak tadi ni. Makan lagu ni pun dah cukup dah awal. Pergi mengai. Buat balik ikan. Buat balik ikan sekejap lagi goreng. Makan lagu ni lah cara orang kapau. Cara orang kapau tak beradau sangat pun lagu ni nya. Tak beradau pun. Makan mana aduknya. Janji kenyang perut. Tak beradau mana pun. Makan lagu ni je. Makan-makan cara orang kapau. Cepuk makan. Kalau terliur minta maaf lah. Wahai. Makan lagu ni mikro terliur juga aku tak tahu lah. Nak cakap lagu mana. Kan sedap mana pun boleh alah-alah perut gitu. Makan-makan tengah hujan ni. Minta maaf banyak lah. Kalau terliur minta maaf lah. Kalau Miko nak rasa, Miko pergi cari ikan lapar buat lagu ni. Kita tahulah rasa lagu mana. Bukan buat ni untuk bagi orang terliur. Nak tunjuk cara lagu mana nak masak macam ni. Ni cara orang kapau. Orang kapau makan lagu ni lah. Tak beradau mana pun. Bangun pagi, sembahyang subuh, lagi ambil cakur kat lah. Ambil cakur, buka air atas kepala, pakai kasut getah, menyakur kat benda. Debing menyakur, najok. Lagi rasa nak makan ikan sungai sekejap lagi. Gilah ke sungai. Tumbuk roti dengan kunyit. Tubuh cakok lah dekat mata pengai hak kecil tu. Lepas tu pengai lah ikan lapar, anak-anak ikan lapar. Lepas tu pengai lah anak-anak ikan sio, ikan terobo. Lagi dapat sekejap lagi, ambil lah buat pergi ke Dangur. Lepas bawa pergi kat Dangur lagi kat.
Kau duk siar. Duk siar ke ikan tu. Tak lagi kak. Dah siap sekali lagi kak. Goreng ya. Goreng. Lagu ni tua dulu. Goreng kak. Dah masak lagi bawal lagu ni. Lagi ambil minyak macam aku buat tadi. Ambil minyak bubuh kicap sikit. Tak apa buat air belacar. Air belacar penyet belacar dengan bawang. Dengan garam belacar sikit. Buah Ajinomoto dah dulu ada Ajinomoto. Lo ni mana ada Ajinomoto. Lo ni perasa. Tak berapa banyak dah pakai Ajinomoto. Dulu pakai Ajinomoto. Buh pecek dalam apa? Dalam piring. Air belacar. Makanlah pek tuk dulu. Lagunya lah makan. Pek tuk dulu. Lagu ni nak makan. Aduh dia mau kuat. Kuat lagi benda. Masak. Masak dah menajak. Buat benda makan nasi. Nasi buat sendiri. Beras sendiri. Buat dah sekolek tu buatlah beras untuk makan sendiri. Hak lain jual. Dia aku tua dulu. Tu sihat orang tua dulu. Hidup lama. Lagu ni yang makan. Goreng kasih orang lagi. Ambil kicap apa. Air belacar lagi. Dah siap lagi makan lah. Ngatuk ngepek kat atas dangar. Duduk lah makan berdua kat atas dangar. Dangar kat tepi sungai. Dangar. Oh, sonok nostalgia. Inilah awal makan cara orang kapur. Orang kapur makan lagu ni ha. Kalau Miko nak tahu gak mana makan sedap-sedap, orang kapur makan lagu ni ha. Lagu ni pun dah kenyang dah. Sedap dah. Orang belah gerik, orang belah lenggau lagu ni ha. Tanya demo tahu lagu ni makan kerai-kerai orang kata. Makan kerai-kerai. Okey kawan, kita jumpa lagi di lain hari dan lain video. Aku nak makan dulu. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Waduh ni. Lampam.